No problem. Betul, betul. Enjoy your ride. Safety first. Betul bang. Aduh, nikmat. Baru bunga-bunga sial. Tak ada banyak jalan ni sebelum. Tak kata. Tak boleh sial. Terpaksa enjin nak jump. Lanjut. Aku tahan dah tadi. Aduh. Gedak, bro, gedak. Ya. Hey. Pajang. Ya, pernah juga betul baru masuk lagi saya ada yang gini. Macam trail lah. Angry go eh. Macam. Angry go eh. Eh, pergi lah dulu. Kita lah sasak, Pak. Gubang, gubang. Mak kulas. Aku tolak ni. Ini aku tolak sudah. Pak ni berjaya ke, Pak? Ni berjuna. Tak boleh. Tak boleh angkat. Sah. Tak boleh angkat. Tak boleh. Tolak sah. Baik-baik bang. Oops. Kan dah tolak. Mat. Aku dah kata. Ini dah kena-kena, Mat. Aku dah kata kena gel. Ah, bebe. Juga boy. Eh, ke tepi. Okay. Okay. Hai mana? Power. Wah, dahsyat. Apa lagi? Kita pakai jin dah. Hello. Ah, bebek. Bebek. Magic. Alright. Layak. Bye Din.
pelan-pelan tolak, pelan-pelan tolak. Kita bagi jin dah. Mamat dah mamat, kita tunggu dia. Dia pojok kan tadi? Kita tunggu korang apa? Kita pakai express. You hak tu. Mana nak sampai? Eh, sial lah. Takut cakap orang shortcut. Mana mamat, mamat? Buka, Fius. Kita tunggu dia sah tadi. Jatuh dia. Go dia side, go dia side. Nanti, Mat datang nak tolong saya. Mama tu. Bang, coba okey eh. Okey, Mak. Boleh. Okey, bang, naik terus, bang, naik terus, naik terus. Bebek, bang, bebek. Hei. Ya. Jatuh lagi? Tak, the person yang nak naik tu okey. Ini lah, Isol, Kenizan jatuh. Jatuh, Tom? Ha? Jatuh? Tak, stop. Kau nampak orang stop aja kau momentum silo, kau mesti nak stop. Ha. Oh, si. Mat, tadi kita tunggu kau sama. Terus, naik, Mat. Mat, kayuh, Mat, kayuh. Alui, alui, alui. Kayuh. Alui. Just do it. Ciao, Mat, ciao, ciao. Ciao. Baik. Raden. Raden. Mari jaga mat, Raden. Alamak. Alah, ini aku menyampah ni. Gimana, gimana? Alamak. Ah. Aduh. Okey. Ego. Apa jam? Dia. Ya, cuba. Wah. Okey. Dah okey. Ni Oliver pun turun apa? Jumpa top nanti tempat sampai saya first punya chat weh. Hat. Ha tu. Okey. Ya, mat go. Biru. Kulas. Wah, kau kira lah. Kau lihat. Deep through your nose. Tunggu dalam. Go, go, go.
Gigi. Rock Garden dia rapat sial. Okay, go, go. Okay, go. Ah, yeah. No way, man, I will never leave a train. Go, go. Eh, macam, okay. Okay. Are you okay? Are you okay? Alright. Ha, ya jatuh. Dia memang main 14.5 lah dah. Jatuh. Tak. Kecil je. Are you okay not? Injek. Tak boleh cok. Tak boleh landing, boleh cok. Jaga-jaga ni turun tau. Hello. Ha? Ha. Hello. Woo!
Irfan, Irfan, Irfan. Jan, Irfan, Jan. Go, go, go. Op, op. Kita. Baik. Ah, dia tak ada tu. Eh, kau nak try lagi tak? Boleh tu memang tak boleh lah. Licin gila. Pun habis. Mana banyak ni? Aduh. Aku sebatang ke? Go, go, go. Go, baby. Okay, aku tak habis. Azam. Lau ke tak? Jatuh eh? Jatuh eh? Azam. Tengok. Lek-lek. Kau kenapa kau elak tadi? Jawab, jawab. Jawab. Ya, betul. Kau tengok masuk tu. Tak apa, tak apa. Tukar kat, tukar kat. Ini, ini. Ini. Siap tu. Ini. Tak apa, baik. Tak apa, ha, pasu belakang. Ranting lah, ranting. Ini, jam. Ha, tengah apa. Ini. Ini sambut. Hidung sangkut pokok siap. Oh, nak kenapa kau? Ha. Baca lah. Peranjat aku. Oh, aku nampak kau hilang. Sini. Tengah-tengah trail. Besar apa? Eh, baik. Basah. Baik, baik. Baik. Oops. Macam suar dia. Ha, gimana? Push, push. Push ya. Mari kanan. Mari kanan ke sudut. Apa, Jake? Ha, jangan tu. Eh. Sam. Baik.
Asal dah clear bilang eh. Ya. Go. Go. Finally made it, man. All right. All right, last success. Success. We made it, man. Hey, how? How's the ride? Good. Oh, kau tidak hari. Right. Who's the champion today? Right, like Pondan. Hey, Tangi Village, Granny. Hello. Andrew, Andrew, Bapo. Kau jangan, nanti dia minta. Nak jangan itu, baru kau tahu.